Fafa, boleh saya tanya satu something tak? Okey, silakan. Okey. Kalau Johan dengan Ozlin, dia jadi Jozlin. Okey. Kan? Kalau Nora Dennis dengan Bosnet, dia jadi Nonet. Okey. Kalau Fafau dengan Jah, dia jadi apa eh? Awak dengan saya? Ha. Fajar? Fajar? Takkan Fajar pula. Katakanlah tiba-tiba kita ada anak, kita bahagia, takkanlah letak nama anak kita menjelma kot. Allahuakbar. Saya ni dah tua, nak try juga. Okey, itu kalau nak perempuan, kalau nak lelaki. Tak, jap, jap Fah. Saya try eh. Jap, baiklah lalu bahasa Inggeris apa eh. Okay. It's good lah. Now, I would like to you guys downstairs. Look at the back. We going to see for the name list of the announcer radio. Meletup, ya. Boom! Check it out!